Okay guys, jadi Kinsley tidak siap mapping untuk CDI EFI ni. Nombor 4 angka akhir nombor telefon pemilik CDI ni, okay? 5053. Sebagai rujukan, okay? Jadi jom kita tengok. Untuk mod nombor 1, okay, adalah mod highway, okay? Yang seterusnya, timing kuda bunyi seketul-seketul, okay? Time berhenti motor je guna. Yang 3 ni mod letup-letup api low, okay? Jadi yang seterusnya sebu helikopter, okay? Macam setting minyak lebih, okay? Kalau pakai mod ni lah, mod 4 ni. Seterusnya mod nombor 5 adalah backfire, okay? Kita rem, kita lepas, dia letup. Seterusnya mod nombor 6 adalah timing kuda, boleh bawa jalan. Nah, ini boleh sambil bawa jalan motor, lepas throttle ada timing kuda, eh? Jadi pastikan tinggikan timing dalam 2000 RPM baru jadi, okay? Dia kena tinggi kan. Kalau tak tinggi tak jadi lah, okay? Sebab dia nak ada bunyi timing kuda tu, okay? Jadi kena 2000 RPM paling kurang, okay? Jadi set ngam-ngam lah untuk 2000 RPM. Ataupun tak tahu macam mana, boleh pakai meter digital ataupun setting skru timing carburetor tu sampai dapat bunyi timing kuda. Ha, macam tu lah. Ha, kalau ada meter RPM digital tu lagi senang. Jadi macam King City pakai meter digital RPM tu. Okay, mana kita nampak nilai tu 2000, cun. Seterusnya adalah mod letup-letup api power, okay? Lebih padu lah. Ha, mod nombor 7. Ada punya letup-letup. Seterusnya, mod nombor 8 adalah mod race, okay? Mod racing untuk main 1 kilo, 2 kilo. Untuk main dekat dah, 400 meter, main 200 meter, okay? Yang penting, pakai helmet, okay? Ha, test motor, pakai helmet. Lepas tu, tengok keadaan jalan. Jalan tu tak sibuk, ha, boleh lah try, okay? Kalau time sibuk, bahaya. Okay, ha, jadi hati-hati lah. Semoga sahabat semua selamat lah, okay? Ha, naik kenderaan tu baca doa sekali, okay? Jadi cara untuk close, untuk kita keluar supaya mapping ni tersimpan, okay? Kita akan write, kita akan save data, dan kita akan off, dan kita tekan pangkah, dan kita tekan yes. Okay, jadi dia dah keluar, baru boleh cabut, okay? Ha, baru data tu tersimpan lah. Okay, jadi jika berminat untuk order CDI siap mapping, boleh WhatsApp nombor di bawah, okay? Terima kasih support.